Apakah hai tu, ha? Hai tu. Zau dah, okay. Hai tu. Hai ya. Atiam hai, Nana. Atiam hai ya. Nah, lepai, lepai, lepai. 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 Asyum tu ya. Asyum tu ya. Zau, kini lah. Akan untuk terhati, terhati. Nana, aku sama terik dulu. Nono, ayo cubu sih, ah? Ayo nanaohi, ayo yuyu tu. Oh oh. Oh oh. Ta. Hmm. Hmm. Nana. Ta. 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 Papa siapa? Papa, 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 papa siapa? Ta. Kam. Hmm. Kam.